Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat kepada para penonton sekalian. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita sama-sama berkumpul dalam satu majlis ataupun forum Uh, ilmu yang bermakna ini forum ini adalah forum ilmiah yang bertajuk uh, sistem politik Islam syuro versus demokrasi dalam dunia yang serba moden ini sistem pemerintahan menjadi isu yang sering diperdebatkan ramai yang tertanya-tanya adakah sistem politik Islam masih lagi relevan digunakan dalam dunia pada hari ini. Apakah beza sistem syuro yang dibawa oleh Islam berbanding demokrasi moden yang diamalkan oleh kebanyakan negara? Untuk mengupas persoalan ini dengan lebih mendalam, marilah kita bersama-sama bersama dua ahli panel yang hebat yang terdiri pada uh, saudara Dr Zarif Azri bin Abdullah. Assalamualaikum. Dan ahli panel yang kedua iaitu uh, Dr. Amanullah. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Baik. Memandangkan tajuk kita pada hari ini iaitu sistem politik Islam yang kita lebihkan kepada uh, politik uh, syura dan demokrasi. Jadi saya akan buka gelanggang dengan menanyakan uh, soalan kepada Dr. Amanullah terlebih dahulu. Izinkan saya, doktor. Okey, baik. Baiklah, doktor. Kita berbincang tentang tentang sistem politik bukan? Jadi, apakah yang anda boleh kupas tentang konsep syura? Silakan. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, saya ucapkan jutaan terima kasih kepada moderator kami iaitu Prof. Maria Muhammad Hazim B. Adnan kerana sudi menyebut saya sebagai ahli panel pertama untuk membahaskan mengenai isu sistem syuruh dalam Islam ini. Jadi Alhamdulillah kita bersyukur kehadap Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi diberi diberi ruang untuk membincangkan topik yang begitu begitu besar maknanya dalam kehidupan bernegara dan bermasyarakat iaitu sistem politik dalam Islam dengan fokus kepada sistem syura iaitu tunjang kepimpinan berteraskan nilai Islam. Berbalik kepada soalan yang uh, tuan moderator uh, aj ajukan kepada saya sebentar tadi di mana beliau Uh, menyuruh saya mengupaskan mengenai konsep sistem syuro di dalam Islam. Baiklah, tuan tuan yang saya hormati sekalian, dalam Islam kepimpinan itu bukanlah satu pilihan, manakala <coughs> kepimpinan itu merupakan satu kewajipan, di mana ia adalah merupakan amanah yang dituntut oleh syarak uh, demi menjamin keadilan, kestabilan dan juga kesejahteraan umat. Sistem syuro ini merupakan Uh, sebuah nadi ataupun tunjang dalam pemerintahan Islam. Ia berasal daripada kata kerja syawarah uh, daripada bahasa Arab yang bermaksud berunding ataupun bermusyarat. <coughs> Jadi perkara, perkara ini ditegaskan dalam firman Allah SWT yang bermaksud <coughs> dan bagi orang-orang yang menerima seruan Tuhannya dan juga mendirikan solat sedang urusan mereka diputuskan dengan musyawarah antara mereka. Uh, surah asyura ayat ke-38. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mengamalkan sistem syura dalam pelbagai aspek pemerintahannya. daripada strategi peperangan, hal ekonomi sehinggalah dalam memilih pemimpin sebagai kuafata, selepas kewafatan baginda. Begitu juga para khalifah ar-Rasyidin yang menjadikan sistem syura ni sebagai satu asas untuk mereka membuat keputusan yang adil dan juga inklusif. Jadi secara umumnya di sini, berdasarkan konsep sistem syuruh dalam Islam ini, uh, jadi syuruh ini bukan sekadar pendekatan pentadbiran tetapi uh, sebuah sistem yang lahir daripada panduan wahyu, dipandu oleh hikmah dan juga dipelihara oleh takwa seseorang itu sendiri. Okey, uh, saya rasa itu saja berkaitan konsep sistem syura. Seterusnya saya serahkan kepada moderator. Baiklah, alhamdulillah terima kasih kepada Dr. Amanullah atas kupasan yang agak menarik diberikan. Syura mengajar kita untuk berunding dan bermesyuarat bagi menghasilkan satu keputusan yang baik. Pertama kita perlu, perlu faham bahawa syura bukanlah sistem yang muncul selepas zaman moden. Ia adalah prinsip asasi dalam pemerintahan Islam berdasarkan Nas-Nas Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW Jadi seterusnya saya akan beralih kepada Dr. Zarif Jadi dalam uh, politik Islam ataupun uh, dalam asyura ini uh, di mana dinyatakan bahawa syuro bukan sekadar bentuk perbincangan tetapi adalah satu ibadah dan bentuk tanggungjawab sosial. Soalan saya, dalam dunia pasca moden ini, kita lihat banyak negara Islam memilih demokrasi sebagai sistem pentadbiran. Apakah demokrasi boleh selari dengan Islam dan apakah risiko dan manfaatnya? Jadi silakan Dr. Zarif untuk uh, kupasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Profesor Hazim. Eh. Ya. Terima kasih juga kepada Dr. Amnullah atas hujah yang sangat hebat ya sebentar tadi. Baiklah. Uh, demokrasi ini dalam bentuk asalnya adalah sistem sekuler uh, Ianya lahir daripada pemikiran Yunani Dan kemudian uh, dikembangkan di bahagian barat atau Eropah. Namun begitu, demokrasi moden telah menjadi sistem yang dominan, malah disokong oleh banyak negara sebagai lambang keterbukaan dan kebebasan ataupun liberal. Tapi persoalannya ialah, bolehkah demokrasi dan Islam ini berjalan seiring? Jawapannya, boleh tetapi melalui dengan syarat-syarat yang tertentu. Kerana apa? Kerana demokrasi dalam bentuk yang bersih Uh, perlu menjunjung keadilan, mempunyai kebebasan bersuara, uh, sistem semak imbang ataupun sebagaimana di Malaysia kita ada kerajaan dan juga pembangkang dan pembangkang fungsi sebagai sistem semak imbang lah. Ia juga boleh menjadi instrumen keadilan jika diselaraskan dengan prinsip-prinsip yang menepati syarak. Okey sebagai contoh yang lain uh, pilihan raya bebas yang setiap kali diadakan PRU lima tahun di Malaysia. Ia merupakan contoh mekanisme masyarakat yang lebih luas kerana melibatkan suara rakyat itu sendiri dalam memilih pemimpin yang berkaliber. Tapi cabaran untuk uh, melaksanakan uh, demokrasi ini uh, demokrasi tanpa nilai Islam akan membuka ruang kepada liberalisme dan sekularisme yang melampau. Selain itu ia juga boleh menjadikan agama sebagai alat politik apabila pemimpin bertindak seperti menunggang agama untuk mendapat ataupun meraih undi uh, rakyat. Oleh itu uh, kita memerlukan satu kerangka demokrasi islami yang menekankan keutamaan syariah dalam semua aspek. Kerana demokrasi uh, kita perlu terima dan tidak boleh ditolak secara uh, membuta tulilah. Tapi kita perlu tapis dahulu dan, dan uh, mempertimbangkan manfaat demokrasi itu sendiri. Di sinilah pentingnya pendidikan politik berasaskan agama supaya umat Islam ini tidak keliru antara kebebasan dan a uh, kebiadaban ataupun uh, keter keterbukaan yang melampau. Okey. Ini saya kembalikan semula kepada moderator kita. Baiklah alhamdulillah, terima kasih kepada Dr. Zarif Azri Uh, satu kupasan yang agak menarik uh, di mana beliau mengatakan bahawa demokrasi ini tidak perlu ditolak tapi perlu uh, diambil sebagai uh, satu istibar yang uh, di, dapat dijalankan secara uh, menggunakan konsep Islam di dalamnya. Malam ini kita menyaksikan bahawa dua pendekatan iaitu satu mewakili barisan warisan Islam yang penuh hikmah dan satu lagi mewakili cabaran dan peluang moden. Curo adalah sistem yang diturunkan melalui wahyu, mengangkat keadilan, amanah dan keilmuan. Demokrasi pula sistem dunia moden yang juga digunakan dalam akal dengan akal dan panduan syarak. Boleh menjadi pelengkap kepada usaha mentadbir secara adil kita tidak boleh terus menolak demokrasi tetapi kita juga tidak boleh mendewa-dewakannya. Jadi uh, saya ingin beralih pula kepada Dr. Amanullah. Soalan saya, apakah kelebihan yang ada pada sistem syurah ini? Dan bagaimanakah kita mengamalkannya dalam sesebuah negara? Silakan. Baiklah, terima kasih kepada Tuan Moderator Prof. Madya Muhammad Azim Jadi pada kali ini kita akan masuk kepada topik utama kita, forum kita pada hari ini Iaitu perbezaan di antara sistem syura dan juga sistem demokrasi sebagai perundangan Jadi uh, pada pendapat saya uh, sistem syura, uh, syura ni dia lebih berpaksikan kepada wahyu dia bukan majoriti mutlak ataupun uh, atas sekadar undian saja. Jadi dalam sistem demokrasi ini prinsip prinsip asasnya adalah suara majoriti menentukan segalanya. Jadi apa apa dasar ataupun keputusan yang boleh diluluskan jika cukup undi, tidak kira sama ada ia bercanggah dengan nilai moral ataupun tidak. Uh, jadi sebagai contoh saya ambil ada dalam beberapa negara demokrasi undang-undang yang menghalalkan Perkara-perkara yang haram Seperti zina, arak, perjudian Malah juga perkahwinan sejenis Telah diluluskan semata-mata Kerana major majoriti uh, yang menyokongnya Tetapi per berbanding dengan sistem syurah pula uh, Sistem ini berpandukan Al-Quran dan As-Sunnah uh, Sebagai sempadan utama Jadi walaupun suara ramai diambil kira keputusan yang ditetapkan tetap terikat kepada batasan hukum Allah Di mana sistem syuruh ini Menapis kebebasan Agar tidak melanggar fitrah Dalam erti kata lain Syuruh menjaga nilai agama Bukan hanya tunduk kepada kehendak dan nafsu man, uh, manusia Semata-mata Jadi secara umumnya di sini uh, uh, Sistem demokrasi berprinsip, berprinsip kepada uh, Rakyat suara keramat Manakala sistem syura pula berpandukan wahyu suara mutlak uh, uh, Jadi saya akan petik contoh sejarah Islam uh, Di mana Sayyidina Umar Al-Khattab tidak pernah meluluskan cadangan yang dicadangkan oleh majoriti orang ramai pada ketika itu Kerana <tuh> pendapat itu bercanggah dengan prinsip syariat di mana salah satunya adalah semasa pembahagian harta rampasan perang pada pada zaman tersebutlah. Jadi umat Al-Khattab ni menetapkan pembahagian mengikut keperluan dan juga jasa mereka masing-masing. Bukan semata-mata kerana permintaan rakyat. Jadi <tuh> kita dapat lihat di situ bahawa prinsip syura ni merupakan wahyu tetap menjadi sepadan walau apa juga kekangan ataupun ramai ramai rakyat-rakyat lain yang tidak bersetuju. Jadi kita teruskan pada uh, perbezaan yang kedua Di mana pemimpin dinilai pada kelayakan Bukan populariti semata-mata Jadi sistem demokrasi ini <coughs> Seringkali menyaksikan calon-calon yang, yang menang Adalah mereka yang paling glamour ataupun paling popular <coughs> Ataupun paling banyak dana kempen Ataupun paling lincah mencipta persepsi di media sosial Jadi kadang-kadang jalan yang terbaik kalah kerana tidak menjual diri mereka dengan cukup di pentas politik ataupun pentas media sosial, media sosial secara berlebihan. Tetapi pemilik raya betul-betul bukan kerana dia pandai berpidato ataupun dia pandai berbuat TikTok, trending dan sebagainya. jadi Saidina Abu Bakar Radiyallahu anhu dilatih bukan kerana dia paling kuat bersuara malahan kerana dia paling dipercayai berilmu berhati bersih dan yang paling penting adalah <coughs> bertakwa. Uh, baiklah perbezaan yang seterusnya adalah keputusan uh, sistem syura ini bersifat kolektif bukan individu ataupun parti. Jadi dalam sistem demokrasi moden, keputusan kadang-kadang dibuat atas dasar kepentingan parti politik sahaja bukan kepentingan rakyat secara menyeluruh jadi ahli politik perlu patuh kepada whip ataupun pegangan parti tersebut walaupun merati, walaupun hati mereka tidak bersetuju akhirnya banyak keputusan yang berat sebelah yang telah dilakukan ataupun ataupun dijalankan jadi dalam jika dibandingkan dengan sistem suruh keputusan ini dibuat secara konsensus ataupun jihad yang kolektif oleh mereka yang ahli dan juga bidang dalam bidang dan juga pakar dalam bidang tersebut. Bukan keputusan seorang dua. Keputusan ini adalah hasil perbincangan jujur, terbuka, berakhlak, bukan kerana tekanan pihak atasan semata-mata. <tuh> Jadi sistem demokrasi ini melahirkan Uh, suara ataupun wakil rakyat parti di mana sistem syura ni melahirkan wakil ummah yang amanah. Jadi sekali lagi saya petik <coughs> sejarah Islam terdahulu di mana uh, sebagai isi yang saya nyatakan tadi iaitu sistem syura ini merupakan keputusan bersifat kolektif bukan individu atau parti. Sebagai contohnya pada perang Uhud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara peribadinya ingin bertahan dalam kota Madinah. Tetapi setelah syura dengan para sahabat Ataupun bermusyarat dengan para sahabat Baginda memilih keputusan majoriti untuk keluar berperang di kota Jadi walaupun keputusan itu membawa ujian ataupun Bintangan yang sangat besar kepada mereka Tetapi Rasulullah SAW tetap menghormati Dan juga patuh kepada hasil syura ataupun perbincangan mereka itu Jadi pemimpin Islam Haruslah mendahulukan keputusan bersama bukan mengikut kehendak pribadi ataupun nafsu mereka semata-mata. Saya rasa itu saja yang ingin saya kupas berkaitan dengan isu Ashura dan demokrasi ini. Seterusnya saya serahkan kepada moderator yang terhormat. Masya-Allah, terima kasih kepada Dr. Amanullah. Satu pujahan yang sangat meresap ke dalam hati. Ah kerana kita dapat Lihat di sini bahawa pemilihan uh, tokoh ataupun pemilihan pemimpin dalam uh, asyura ini bukan sahaja dari segi populariti sahaja, malah mengambil kira daripada akhlak ibadah dan sebagainya. Jadi satu pemimpin yang kita, boleh kita katakan uh, sangat sangat menjiwai seorang uh, pemimpin itu. Jadi seterusnya saya akan beralih pula kepada Dr. Azri. Jadi uh, saya ingin bertanya lanjut kepada doktor bahawa kita sering dengar bahawa demokrasi mampu menjamin hak asasi dan kebebasan. Tapi ada juga yang kata ia membuka pintu kepada liberal, liberalisme ekstrim, individualisme malah penolakan terhadap hukum Tuhan. Jadi apakah pandangan Dr. Azri mengenai perkara ini? Silakan Dr. Azri. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Tuan Moderator. Soalan ini sangat relevan eh, dalam konteks realiti semasa kerana demokrasi moden sememangnya membawa pakej yang lengkap seperti prinsip kebebasan bersuara, kesamarataan, pluralisme dan pemisahan agama daripada urusan kenegaraan. Namun di sinilah bahayanya yang kita dapat lihat. Apabila demokrasi ini sebagai agama baru, ia telah mula merosakkan nilai dan identiti umat Islam itu sendiri. Kita lihat bagaimana di barat atas nama, atas nama kebebasan ataupun freedom perkahwinan sejenis dibenarkan iaitu lelaki sama lelaki, perempuan sama perempuan. Undang-undang syariah telah diketepikan bahkan ada negara yang mengharamkan hijab atas nama sekularisme. Jadi ini bukanlah suatu kebebasan yang kita perlukan tetapi ia merupakan kekecauan nilai dan juga moral. Dalam Islam, kebebasan ini ada batasnya sebagaimana Nabi SAW pernah bersabda Siapa yang melihat kemungkaran, maka hendaklah dia mengubah dengan tangan jika ia tidak mampu maka ubahlah dengan lidah jika tidak mampu maka ubahlah dengan hati kerana itu adalah selemah-lemah iman riwayat muslim oleh itu demokrasi ini tidak boleh digunakan secara membuta tuli tetapi ia perlu ditapis dengan menggunakan uh, logik syarak kita memerlukan sistem di mana suara rakyat ini boleh didengar tetapi syariat juga uh, perlu terlibat sebagai neraca penentu. Sistem inilah yang kita gelar sebagai demokrasi Islam beretika. Beberapa negara telah cuba melakukan ini tetapi di Malaysia melalui pendekatan demokrasi berparlimen dengan nilai Islam sebagai asas. Walaupun uh, model ini belum sempurna tetapi ia, ia sebagai permulaan dan telah menunjukkan uh, kemajuanlah bagi meraih kejayaan, kita memerlukan pendidikan politik Islam dalam kalangan rakyat. Yang kedua, ulama' memainkan peranan yang aktif dalam sistem ini. Dan yang ketiga, pemimpin bukan sekadar popular tetapi berwibawa dan amanah sebagaimana Dr. Aminullah uh, kupaskan tadi. Kita tidak memerlukan pemimpin yang hanya pandai berbicara uh, ke sana sini dengan uh, ataupun membuat TikTok dan sebagainyalah. Kita memerlukan pemimpin ketua negara yang berwibawa dan amanah terhadap tanggungjawab yang telah diberikan oleh rakyat dan mandat kepadanya. Baiklah, itu sahaja. Selepas ini, kita saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Uh, baiklah, uh, forum kita pada hari ini telah hampir ke penghujungnya. Jadi, uh, uh, jadi Tadi Dr Zarif ada menyatakan bahawa uh, demokrasi ini tidak boleh diambil dan diamalkan secara membuta tuli. Nilai-nilai Islam perlu diterapkan dalam sistem demokrasi ini supaya membentuk satu sistem pemerintahan yang uh, terus maju ke hadapan. Jadi, uh, saya ingin bertanyakan kepada moderator berdua, ada Sekiranya ada lagi yang ingin ditambah untuk uh, tentang berkaitan uh, perbincangan kita pada hari ini. Jadi uh, Dr. Zarif adakah anda ingin menambah? Saya bagi peluang kepada Dr. Aminullah untuk berikan sedikit lagi kupasan kenaan tajuk kita hari ini. Okey uh, saya serahkan kepada Dr. Aminullah untuk menambah lagi kupasan tentang topik kita pada hari ini. Silakan. Baik, terima kasih kepada Prof Madya Muhammad Azim dan juga terima kasih kepada ahli panel kedua kita iaitu Dr Zarif Azri Walter kerana memberikan peluang kepada saya untuk menambah serba sedikit lagi mengenai perbincangan kita pada hari ini. Jadi, tidak banyak yang saya ingin, saya ingin tambah. Tetapi bagi saya, uh, perkara yang uh, yang akan saya kupaskan ini uh, adalah uh, sangat ber, uh, related ataupun orang kata berapa berkait Ah, berkait dengan negara kita Malaysia. Di mana berkaitan dengan <coughs> uh, politik wang dan juga uh, manipulasi. Jadi, uh, uh, sistem syura iaitu sistem yang yang sistem syuruh di mana sistem yang uh, perlu digunakan dalam pemerintahan Islam merupakan <coughs> uh, merupakan uh, satu sistem yang tidak ada sebarang ruang pun untuk permainan seperti ini iaitu permainan uh, manipulasi dan juga politik wang ini. Jadi pemilihan ini dilakukan oleh ahli-ahli yang betul-betul adil dan juga bebas daripada kepentingan luar. Bahkan jawatan dalam Islam dalam Islam bukan sesuatu yang perlu dikejar, tetapi satu tanggungjawab yang perlu dipikul dengan sangat-sangat berat seperti memikul sebuah bukit. Dibandingkan dengan sistem demokrasi di mana banyak negara yang menggunakannya, di antara kelemahan-kelemahan sistem ini yang paling ketara adalah uh, politik wang. Jadi calon yang disokong oleh korporat bersendirian uh, Membeli undi, membayar kempen jutaan ringgit Akhirnya mereka menjadi terhutang budi Dan juga melaksanakan dasar yang menguntungkan kepada Penyumbang dana itu sahaja, bukan rakyat Jadi uh, dapat kita lihat bahawa sistem demokrasi ini sebenarnya uh, uh, Menunjukkan bahawa sesiapa yang berduit ataupun berkuasa maka dia mampu untuk memanipulasi sesebuah negara itu. Jadi uh, dalam sistem syuro itu pula, jawatan itu merupakan satu amanah dalam demokrasi dan kadang-kadang uh, manakala dalam demokrasi pula, kadang-kadang ia menjadi sebagai suatu pelaburan. Jadi saya petik lagi contoh sejarah uh, Islam terdahulu di mana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menolak permintaan anaknya iaitu Abdullah bin Umar yang ingin dicalonkan sebagai khalifah di mana Sedina Umar berkata cukuplah seorang dari keluarga Umar yang memikul amanah ini. Jadi ini menunjukkan bahawa tiada nepotism ataupun tiada main tarik tali dalam jawatan bukan kerana warisan keluarga semata-mata. Malah sesiapa yang uh, melobi jawatan dalam sistem, sistem Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Uh, di mana kami tidak akan melantik orang-orang orang-orang yang meminta-minta untuk dilantik jawatannya. Jadi uh, kesimpulan yang dapat dibuat tiada kuasa yang dapat dibeli dalam syura uh, di mana ia ditanggung bukan dikejar. Uh, saya rasa itu saja uh, isu ataupun perbincangan yang mampu saya tambah dalam forum kita pada hari ini. Seterusnya saya serahkan kembali perbincangan kita kepada tuan moderator. Baiklah, terima kasih kepada Dr. Amnullah atas tambahan isi tentang topik perbincangan kita pada hari ini. Jadi tidak sah kalau kita uh, tidak ringkaskan memandangkan Dr. Amnullah telah menambah isi. Jadi uh, bolehkah saya serahkan kepada Dr. Zarif untuk memberi sedikit ringkasan dalam masa 2 atau 3 minit. Silakan. Baiklah, well, uh, sebagai kesimpulan pembincangan kita pada hari ini uh, kedua-dua sistem iaitu sesyuruh dan demokrasi ini uh, kita perlulah pertimbangkan secara total uh, perlu difahami dari kacamata Islam lah khususnya uh, ini memberi kita spiritual dan hukum demokrasi pula memberi kita ruang kepada suara rakyat namun tanpa bimbingan Uh, wahyu, demokrasi akan hanyut dalam gelombang relativisme moral. Akhir kata, uh, saya seru semua penegak agar kembali kepada ilmu, kembali kepada Al-Quran dan kembali kepada prinsip Islam dalam berpolitik. Sekian itu sahaja daripada saya. Baiklah, uh, memandangkan forum kita telah sampai ke penghujungnya, maka umat Islam sebagai kita sebagai umat Islam mesti menjadi celik politik, celik syarak dan celik hikmah. Kita mesti membina model politik Islam yang tidak meniru barat tetapi membimbing dunia dengan nilai adil, rahmah dan makasih syariah. Jadi uh, sekian saja daripada saya sebagai moderator uh, dan terima kasih kepada Dr Azri Walter serta Dr Amanullah atas Kupasan tentang topik uh, sistem politik Islam syuro versus demokrasi. Sekian forum kita pada malam ini. Terima kasih dan salam satu Malaysia. <laughs> Jumpa lagi. Terima kasih. Bye bye.